Okay, saya nak jota experimentary walaupun kita tak buat lagi, buat dululah sebab kita dah bincang precaution. So saya nak jota experimentary, dan untuk post lab experimentary saya tak payah banyak-banyak. Post lab experimentary saya nak calculation, saya nak discussion. Alright, discussion adalah precaution yang kita dah bincang last week, dan saya nak calculation penuh sahaja. Alright, saya nak calculation penuh. Itu sahaja. Tak ada conclusion, tak ada apa lagi sebab kamu tak buat. So tak ada apa lagi lah yang perlu di post labkannya. So saya nak discussion, precaution yang kita dah bincang mengikut part A, part B, dan saya nak calculation lengkap. Okay, complete calculation sahaja. Jota tu buatlah, simpan, buat, hantar, dan saya suruh hantar bila pun lambat kan. So kita hantar esok. Benda ni akan due esok 2 hari bulan 3 before 12 AM tengah malam. Okay. Saya bagi 3 hari pun kamu hantar lambat, saya bagi 2 hari pun kamu hantar lambat, dan kawan kamu punya lambat, Aiman, kenapa tak hantar kerja? Aiman? Sorry, madam. Sorry, I don't like sorry, and I never love sorry. I'm not asking for sorry, I'm asking why you didn't hand in your work. It's a freaking question. Answer that question. Okay, kita tunggu. It's my mistake, madam. I'll hand in by today. All together. By today. Aiman tak siap hari ni, semua orang ulang experimentary 2 kali calculation. So we are going to your experiment 2 pre-lab, because your experiment 2 kalau tak silap saya dia akan jadi home base, tapi saya tak confirm lagi, tunggu announcement official lah. So we are going to do your experiment 2. Kalau dia adalah home base, mungkin kamu kena buat next week during your sem break sebagai assignment. Okay. So tengok betul-betul lah, kalau keluar kena buat dan kamu kena buat lah. So pre-lab over here tak banyak, kita nak fokus pada calculation as always, sebab eksperimen ni adalah more on calculation. Kita nak tengok data analysis kat belakang. Okay. So over here the introduction is thermochemistry. We are going to discuss about thermochemistry, and if you remember, we are going to talk about one word. We are going to talk about calorimeter. Okay. If you remember that you learned in your class, we are going to talk about calorimeter. We are going to talk about Q equals to MC delta T, or we are going to talk about Q equals to C delta T. Yang ni yang kita akan bincang lah. Okay. So what is actually thermochemistry? From the word thermo itself, you know, it will involve heat changes ataupun it will involve energy changes. Okay. So thermochemistry is a study between chemical reaction. Dia mesti melibatkan chemical reaction, sama ada kita buat combustion ataupun kita buat neutralization. Alright, it's a study between chemical reaction and heat change. Okay, kita akan banyak bermain dengan heat change ataupun kita panggil benda tu energy change, sama. Cuma energy yang kita ukur sekarang dalam bentuk haba. Kita ukur perubahan tenaga tu dalam bentuk haba. Okay. Macam mana kita nak ukur perubahan haba tu? Kita guna delta T. Kita banyak menggunakan delta T di sini sebab kita akan ukur suhu sebelum dan selepas. Okay, kita nak ukur suhu sebelum dan selepas. Kita nak tahu haba tu dibebaskan atau haba tu diserap adalah tengok perubahan tenaga, perubahan temperature tu. Sama ada temperature tu increase atau decrease. Okay, kita akan tengok banyak menggunakan yang tu lah. So, if you remember in your thermochemistry also we have a lot of your delta, betul? And the delta that we'll be using a lot in here, in your calorimeter is only delta combustion and neutralization.
Kita akan banyak menggunakan combustion and also neutralization in your calorimeter. Okay? But in the lab, combustion is pretty tough. Kalau kamu nak membakar dalam makmal, agak susah lah. So, kita akan menggunakan neutralization dalam makmal. Kita akan buat neutralization di mana neutralization akan menggunakan acid and base. Kita akan buat yang ni nanti. Okay? So, what is the unit of the measurement for enthalpy? Unit of the measurement of enthalpy adalah joule. Enthalpy yang saya maksudkan kat sini adalah delta H. Okay? Student akan selalu confuse. Delta H, teacher, delta H kita bukan kilojoule per mole kah? Kilojoule adalah bila saya darab dengan 10 kuasa 3. Betul? Sebab tu dia jadi kilo. Itu maksud kilo. Tapi sebenarnya kita fokus only on the joule. We only focus on the joule. And what is the per mole? Per mole adalah bila kita memegang ataupun kita compare kepada 1 mole jatuh pada siapa. Okay? So, if you remember during your tutorial, alright, if you remember during your tutorial when you learn about your delta H, semua definition delta H ada perkataan 1 mole, betul? 1 mole of apa benda, alright, heat change atau heat release when 1 mole of blah blah blah, when 1 mole of blah blah blah. So, it's very important in the delta H for you to know what is your 1 mole, alright? So, I have a question for you. In your delta H neutralization, Aiman, the 1 mole jatuh pada siapa? Aiman is a question. Wait, madam. Danish, 1 mole jatuh pada siapa? You know siapa yang layak untuk tak masuk kelas, siapa yang layak untuk hantar kerja saya lambat? It's those people when I ask question and you can answer. Han tak masuk kelas pun tak apa. Tapi kalau saya tanya soalan, Han tak boleh jawab, lepas tu nak belagak pandai dengan aku, bangun lambat, tak masuk kelas, hantar kerja lambat. You don't have the right to even skip my class for 1 minute. Class enthalpy of neutralization, 1 mole jatuh pada? Water. Alright, kita akan tengok 1 mole of water dalam enthalpy of neutralization. Well done class, thank you. Kita akan tengok pada water, therefore during calculation nanti bila saya masuk kat neutralization, saya akan tanya balik soalan yang sama nanti. Alright, 1 mole adalah kita tengok pada siapa, kita nak compare pada siapa. I'll show you in the calculation later. Okay? So, oh by the way, yang ni jangan confuse ya. Saya tak nak jawapan kilojoule per mole, saya tak nak jawapan kilojoule. Jawapan yang saya terima hanya adalah joule. That is the correct unit. Okay? Name the device that we are going to use. The device that we are going to use, like I said, we are going to use calorimeter. Can anybody give me an example of calorimeter in your daily life? Anybody? Ada benda apa in your daily life, alright, and something, an apparatus, a device that were able to store heat. Alright, any device that you can store heat. Yang kamu boleh, bukan saya nak kata menyerap haba, banyak benda boleh menyerap haba, saya tak nak dia menyerap haba, saya nak dia boleh mengekalkan haba dalam tu. Termos. Termos, alright. Termos ada 2. Termos sama ada kamu, termos yang kamu nak guna untuk maintain air tu jadi panas atau maintain your ice blended maintain sejuk, betul? So, apa guna calorimeter adalah sama macam termos. Kamu ada termos kamu buat apa? Termos kamu adalah kamu tuang air panas, kamu ada hot water, kamu masukkan hot water dalam tu, air panas tu boleh kekal panas, betul? Kenapa air panas tu boleh kekal panas? Kita ada water dalam tu, dalam air ada haba. Okay, bila saya ada termos yang bagus, a good termos adalah bila kamu tutup termos tu, kamu tak buka termos tu, air panas tu kekal panas lepas 20 tahun. Tu haba yang sangat-sangat, tu termos yang sangat-sangat hebat.
Sebab tak ada haba boleh keluar terus daripada termos. Tapi kalau termos yang kamu beli, katakanlah kamu pergi buat lucky draw, kamu dapat menang termos. Termos yang kamu dapat free tu, kamu tuang air panas, lepas tu kamu pegang dengan tangan, kamu rasa panas. Alright, kamu pegang dengan tangan, kamu rasa panas. Adakah termos tu termos yang bagus? Tak. Kenapa Tak. termos tu bukan termos yang bagus? Sebab termos tu akan menyebabkan haba tu keluar. So, kita nak haba tu duduk dalam tu. Tapi kalau termos tu kamu pegang dengan tangan, kamu rasa panas sebab haba tu dah keluar daripada termos tu. Betul? So, air kamu akan cepat sejuk. Alright, air kamu akan cepat sejuk. So, what is a calorimeter? It works exactly the same. Macam termos kita. Saya ada satu calorimeter. Saya buat reaction dalam tu. Kalau saya ada calorimeter, alright, that is my calorimeter. Lepas tu saya buat combustion. Saya bakar something. Betul? Saya bakar something. During combustion, heat will release. Agree? Alright? Heat will release. So, apa yang kita nak buat adalah saya buat combustion dalam ni. Kenapa saya buat combustion dalam ni? Sebab saya ada thermometer. Saya akan baca suhu dia. Saya ambil temperature initial, lepas tu saya ambil temperature final. Kenapa saya boleh ambil temperature final? Sebab haba yang dibebaskan oleh combustion kamu, haba yang dibebaskan masa kamu bakar something tu, dia disimpan dalam calorimeter kamu. Dan apa yang kita nak buat? Kita nak ukur haba yang dibebaskan tu. Kalau kamu bakar something, alright, kamu bakar something depan rumah, kamu tak boleh nak ukur haba tu bebas banyak mana. Kamu cuma rasa panas. Betul? Saya rasa panas lah, tapi banyak mana haba yang dibebaskan. Kita nak ukur macam mana? Kita kena letak dalam satu container. Alright, kita kena letak dalam satu container yang boleh simpan haba tu. And container tu kita panggil calorimeter. And Farid give a very good example, thermos. Okay, thermos is something that you can keep the heat. Another type of calorimeter that you have in your daily life other than thermos, you know the polystyrene box? Alright, kotak polystyrene yang biasa orang letak ais. Betul? Alright, that is also a thermos. Kenapa ais letak dalam tu? Sebab dia akan menghalang haba dari luar masuk ke dalam. Betul? Supaya ais tu tak cair. Okay? So, sama juga dengan kotak ais yang warna oren tu. The ice box yang warna oren yang orang jual kat kafe besar-besar tu kan. Alright, yang tu pun sama. Yang tu pun calorimeter juga. Alright, so calorimeter ada dua jenis. Satu, kita simpan haba dalam. Guna air panas. Satu lagi, tak semestinya air panas. Kita simpan yang sejuk. Betul? Yang sejuk kita tak nak bagi dia cair. Sama juga. Okay, sama ada kamu nak menghalang haba tu keluar atau kamu nak menghalang haba tu masuk. Same thing. Okay, so that is the calorimeter. That is the use of calorimeter or what is actually a calorimeter. Okay, and then kat sini kita ada dua perkataan yang saya nak kamu pay attention sangat-sangat. Specific heat capacity dengan heat capacity. Alright, C besar. So saya ada C kecil dengan saya ada C besar. C kecil adalah specific heat capacity. Okay. And then, satu lagi adalah heat capacity. C besar adalah heat capacity. Dan sebelum kita move on, kita tengok apa tu. Saya rasa lagi senang sebenarnya tengok unit. Tengok unit dia adalah joule, gram, -1, degree Celsius, -1. Heat capacity adalah joule, degree Celsius, -1. Apa beza antara dua tu? Apa beza antara dua ni? Involve mass. Alright. Thank you. Specific heat capacity involve gram. Involve mass. Alright, Syah said. Thank you. It will involve gram. Nampak beza dia? Beza dia adalah pakcik ni ada gram. Dengan kata lain, dalam specific heat capacity dia melibatkan gram. Dia melibatkan mass. Therefore, formula yang kita akan guna kalau dia adalah C kecil, kita akan guna formula Q equals to MC delta T. Kenapa MC delta T? Sebab kehadiran mass adalah dalam gram. Nampak? Tapi kalau saya guna heat capacity, kalau kita guna heat capacity joule per degree Celsius, formula yang kita akan pilih adalah C delta T. Nampak? Okay.
And the good news over here guys, we only have two formula. We only have two formula. Tak ada pilihan ketiga pun. So pilihan yang kamu nak pilih adalah saya nak guna MC delta T atau saya nak guna C delta T. Macam mana nak tentukan kita nak guna formula mana? Depends pada soalan. Sama ada dia bagi ataupun dia tanya. Kadang-kadang dia tak bagi tapi dia tanya. Okay? Dan budak akan tengok pada nama. Okay? Ada dua cara nak tengok. Sama ada tengok nama yang dia cakap. Specific heat capacity. Alright? Is given bla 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 berapa. Ataupun heat capacity given adalah berapa. Itu satu cara. Saya personally, saya prefer tengok unit. Saya prefer tengok unit. Kenapa saya prefer tengok unit? Sebab the moment saya nampak gram dalam unit tu, saya tahu dah saya kena ada mass. Nampak? Saya personally, saya prefer tengok unit sebab saya nampak je gram, saya tahu saya kena ada MC delta T. So, kalau dia tak ada gram, saya tahu saya tak perlu mass lah. Saya guna C delta T. Itu cara saya lah. Okay, up to you. Mana-mana cara yang kamu selesa. Tapi saya nak ingatkan, cara nak pilih formula sangat bergantung pada soalan. Tak semestinya bila soalan bagi value. Kadang-kadang soalan tanya value tu pun sama. Okay, you only have two formula. Jangan teka. Pilih betul-betul formula mana yang kamu nak guna. Okay, so unit tak ada isu besar. Unit kat situ adalah gram untuk mass. And delta T kita tak kisah guna Kelvin atau degree Celsius. So tak ada isu lah sebab dia cari delta kan. Dia cari perbezaan. Okay, so tak ada isu sangat. Ada masalah dengan formula 2 ni? Tak ada? Okay. So, explain. Apa benda dia suruh explain ni? Dia bagi value. Is 20. Okay. Dia melibatkan gram. Dia kena tulis definition sikit kot. Alright. Selesai dengan unit tu. Okay. What is mean by the explain adalah saya rasa dia minta definition. Your specific heat capacity is actually the, what do we call that? The amount of energy. Oh, tapi dia dah bagi value. Okay. 0.385 joule of energy is needed for saya kena fikir ayat. Gram datang dulu ke temperature datang dulu? Energy is needed to increase 1 degree. Is needed to increase the temperature by 1 degree Celsius of 1 gram of apa benda? Copper. 1 gram of copper metal. Okay. Energy is needed to increase the temperature by 1 degree Celsius of 1 gram of the copper metal. Yeah. Okay. So, beza dia kat sini hanya adalah dia kena ada tenaga yang dia bagi ni adalah joule, tenaga yang diperlukan untuk increase the temperature of 1 degree Celsius of 1 gram of the copper. Berbeza dengan yang bawah, dia tak perlu ada gram. Dia adalah 20 joule of energy. Alright, 20 joule of energy is needed to increase the temperature by 1 degree Celsius in the calorimeter. Dia tak perlu ada gram sebab dia adalah heat capacity. Okay, kita hanya perlu cakap di dalam calorimeter, bukan calorimeter tu punya. Alright, itu beza dia je lah. Masih adalah to increase 1 degree Celsius. 20 joule degree Celsius. Yeah. Okay. Saya nak ingatkan walaupun kita banyak guna degree Celsius kat sini, tapi kalau soalan bagi Kelvin, nak cari delta T tu kita tetap tolak je tau. Tak payah tukar unit dah. Dia sama je. Okay, dia sama je. Jangan bazir masa kat situ. Alright. Any problem untuk nak bezakan yang ni? Yang ni yang penting. Definition dia tak apa. Boleh ke? Boleh beza C kecil, C besar? Bila masa guna MC delta T, bila masa guna C delta T. Yang tu yang penting. Yang tu yang sangat penting. Okay? Alright. Procedure.
Why must we use the same calorimeter for both part of experiment? Saya nak pergi sedikit procedure, boleh? Okay, sebab kamu tak buat lagi. So, saya nak jelaskan apa yang kita nak buat. So, di part A, alright, di part A, kita sebenarnya nak cari heat capacity of the calorimeter. Remember I say polystyrene is also a type of calorimeter. Alright, and the calorimeter that we are going to use in the lab, alright, the calorimeter that we are going to use in the lab is the polystyrene cup. Alah, cawan polystyrene yang hang beli, kalau hang beli teh panas kat Cameron Highland tu, cawan tu. Okay, cawan putih tu. That is the one that we are using. Hang gelak, tapi yes, we are using that in the lab. Okay, yang tu lagi senang nak guna berbanding yang logam tu lah. That is the one that we are going to use. And in the part A, apa yang kita nak cari? Kita cari heat capacity. Sayang, kita cari C besar ke C kecil? C besar. Kita sebenarnya untuk calorimeter. Okay, sebab kita ambil polystyrene cup. Alright, kita ambil polystyrene cup lah. Assume lah ni polystyrene ni mahal lagi berbanding polystyrene ni. So, saya kata saya nak buat eksperimen dalam ni. Alright, dan kita kata setiap satu calorimeter, I said just now, setiap satu calorimeter, dia boleh simpan haba. Betul? Dia boleh simpan haba. Tapi dia boleh simpan haba banyak mana? Alright, apa keupayaan dia? Heat capacity. Apa keupayaan haba yang dia boleh simpan? Kita tak tahu. Alright, tak ada label. Dia tak tulis kat sini, oh C besar berapa. Dia tak tulis. So, apa yang kita boleh buat? Kita kena cari heat capacity itu sendiri. So, di part A, apa yang saya buat adalah apa yang kita akan buat. Kamu pun ambillah cawan tu. Setiap orang akan ambil cawan. Sama ada satu atau dua. Kadang-kadang kalau banyak, saya stack jadi dua. Supaya dia padat sikit. Alright. So, kita ambil cawan tu. Kita buat apa? Kita letak air panas. Nampak? Kita letak air panas. Alright. 50 ml of distilled water. Kita panaskan air tu. 50 to 60 degrees Celsius. Lepas tu, saya akan tuang the hot water in there. Saya akan tuang the hot water in there. Saya tutup cepat-cepat. Kenapa nak tutup cepat-cepat? Macam mana kita nak simpan haba? Kita simpan haba supaya benda tu tertutup. Betul? Bayangkan hang beli termos mahal-mahal, lepas tu hang letak air panas, your hot latte daripada Starbucks, lepas tu hang terbuka je termos hang. Hang rasa hot latte tu kekal panas ke? Dia takkan kekal panas, betul? Alright, jangan beli Starbucks. It's overrated and it's not nice. And it's expensive, by the way. Okay? So, apa yang kita buat adalah, macam mana kita nak jaga air panas tu adalah, kita kena tutup. Alright, kita kena tutup cepat-cepat. So, kita letak air panas, kita tutup cepat-cepat. So, kita letak thermometer. Alright, saya akan suruh buat lubang. Kita letak thermometer, lepas tu kita letak tutup dengan plasticine ke, tutup dengan getah ke, tutup lah, kita tutup dia. So, kita pun ambil lah suhu initial. Lepas tu, kita pun tunggu sampai suhu jatuh, kita ambil temperature final. Yang tu yang kita buat. Alright. Dan dalam ni, sayang, kita hanya letak hot water. Kita letak tak apa-apa reaction. Tak, kita tak buat reaction, betul? Saya tak buat combustion. Ada acid, ada base. Tak ada. Alright, ada bakar apa-apa? Tak ada. Saya hanya make sure calorimeter saya bersih, kering. Lepas tu, saya hanya tuang air panas. Dan saya ukurlah air panas tu daripada awal berapa sampai hujung berapa. Lepas tu saya kira, kita akan kira the C besar. Dan calorimeter yang sama wajib guna di part B. Sebab calorimeter yang kamu cari di part A tadi, kamu dah tahu C besar dia berapa. Kamu dah tahu keupayaan dia untuk simpan haba tu banyak mana, baru kita boleh buat eksperimen dalam part B. Dan dalam part B, nampak tak? The heat neutralization. Barulah kita buat reaction. Barulah kita masukkan acid, kita masukkan base. Betul? Alright. Dan kita tahu neutralization, delta H neutralization, dia adalah sentiasa negatif. Dia sentiasa heat release. Setuju? Alright. Neutralization adalah sentiasa heat release. Dan di part B, apa yang kita nak kira? Kita nak kira delta H neutralization tersebut. Kita nak kira yang ni. Alright, kita nak kira yang ni.
So nak dapat delta H neutralization, kamu kena tahulah semua benda pasal device yang kamu guna. Kamu kena tahulah semua benda pasal mesin yang kamu guna, betul? So macam mana nak tahu the calorimeter mesin kamu? Kita cari di part A. Alright, kita cari di part A. Sebab itulah soalan cakap, one of the question tadi, why, dan bukan why dalam lab kalau saya cakap, saya akan cakap must. Mesti kena guna part A punya masuk kat part B. Alright, sejukkan kita dah buat untuk part A, lepas tu kamu kena sejukkan balik cawan kamu supaya dia sedia untuk part B pula. Okay, wajib. So kamu wajib guna untuk yang part B. Kenapa? Sebab kita nak ensure the heat capacity of the calorimeter in part B is the same as calculated in part A, is the same as calculated in part A. Kita kira di part A, betul? Kita kira di part A. So kita nak make sure benda yang kita kira di part A kita boleh guna di part B. So apa yang kita nak make sure sama tu? The heat capacity of the calorimeter. Yang tu kena maintain, yang tu kena sama. Okay? Bila saya kata sama tu, saya akan cakap dengan budak semua benda sama. Cawan yang kamu guna sama, thermometer yang kamu guna sama. Setup kamu kena semua sama. Cuma yang ubah adalah tadi saya tuang air panas. Sekarang saya tuang acid base. Itu je saya cakap beza. Okay? Boleh? Lagi soalan? Soalan? Tak ada List down the precaution. Okay, yang ni sama kamu tak buat amali, so saya nak tengok guna procedure. Sama juga sayang, kita akan macam biasa, kita akan buat your precaution part A, part B as always supaya kamu nampak sikit apa yang berlaku. So let's look at the part A first. Dalam ni, apa precaution kamu rasa perlu ada bila kamu baca benda ni? Close the lid immediately. Yes. Pertama adalah close the lid of calorimeter immediately. Okay, immediately. Alright. Kenapa kita nak buat macam ni, sayang? Kenapa kita nak buat macam ni? To reduce the loss of the heat. To ensure minimum, boleh ayat kamu pun boleh. Alright, to reduce sebab kamu gunakan. Immediately, to reduce the loss of heat. Boleh? Okay. Alright, lagi. Saya setuju. Lagi kalau kamu baca ni, ada lagi, banyak lagi. Kita measure the temperature of an empty calorimeter. Okay, yang ni tak ada apa. Kamu baca temperature thermometer je kan. Pipette 50 ml of distilled water into 100 ml beaker. Bila guna pipette, what is your precaution? No air bubbles. Thank you. Alright. Make sure there is no air bubble. Thank you. Make sure there is no air bubble in the pipette. Kenapa? Kenapa nak tak ada air bubble? Always kenapa? Kalau ada air bubble, apa jadi? Adakah dia masih 50? So, kenapa tak nak air bubble? Accurate reading. Accurate reading. Accurate volume, bukan reading. Kita tak baca apa-apa. Okay, kita transfer volume. Accurate volume of solution ataupun water lah kat sini sebab kita guna water kan.
water teruslah, tak buat solution pun Miss Wong. Accurate volume of water is transfer. Okay. Yes, boleh. Lagi kita panaskan. Alright, kita tutup. Yes, kita tak nak haba tu hilang. Lepas tu kita ukur air tu. Lepas tu kita panaskan. Kita tuang dalam tu. Oh, observe the decrease in temperature every 10 seconds for 2 minutes. Record the temperature that remain constant. Ada lagi apa-apa? Ada lagi apa-apa? Tak ada. Eksperimen senang. So, tak ada apa sangat lah. Cuma make sure bila guna pipet, make sure tak ada air bubble. Kamu tahu macam mana nak guna pipet. So that kamu tak ada air bubble and kamu make sure air yang kamu transfer adalah 50. Kenapa? Sebab nanti kita akan kira guna 50 ml. Kita akan guna 50 gram tu. Okay. And then next adalah you need to close the lid of the calorimeter immediately to reduce the loss of heat. So kamu nak make sure air panas yang kamu tuang dalam tu, tak kisahlah 50 or 60, yang kamu tuang dalam tu, haba semua duduk dalam tu. Kita bermain dengan haba. Dan haba dia tak macam pasir. Kita tak nampak haba tu keluar. Alright, kita tak nampak haba tu keluar. Tapi kita tahu haba tu akan keluar. So cara kita senang je. Saya akan cakap, hang buka sikit je. Buka penutup tu sikit, tuang, lepas tu hang tutup balik cepat. Alright, janganlah hang tuang, lepas tu duk cari penutup pula, jangan. Okay, saya akan pesan kat budak macam tu lah kalau kita buat dalam makmal. Okay, so that is your part A. Tak ada apa sebab eksperimen pun senang. Kita tak buat apa, kita hanya tuang air panas. Okay, masuk kepada part B. Kita tengok pula part B. Saya nak cari enthalpy of neutralization. Saya nak tahu precaution dia. So sama, kita masih menggunakan pipet. Betul? Alright. So the same precaution akan ada. Make sure, ensure there is no air bubble. In the pipette. Reason samalah. Because blah blah blah. Hang tahulah. Okay, tulis sendiri. Okay. So pipette yang tu nampaklah. Kita ada 1 molar of NaOH. Kita ada 25 ml of 1 molar hydrochloric acid into a beaker. Okay, different beaker ya. Satu into calorimeter, satu into beaker. Oh, yang ni ada. Yang ni nak bagi tanya sikit. Saya ada 2 solution sayang. Saya ada base. Saya ada acid. Acid masuk dalam beaker. NaOH masuk dalam calorimeter. Kenapa? Kenapa tak ataupun boleh tak terbalik? Soalan saya yang pertama dulu. Boleh tak acid masuk dalam calorimeter, base masuk dalam beaker? Aina kata tak. Ataupun ada yang kata boleh? Ataupun tak kisah teacher, sama je, nanti tambah-tambah sama juga. Ada apa idea kamu? Kisah atau tak kisah? Anyone? Does it matter or does it not matter? Aina rasa matter. Yang lain? Sophie? Not matter. Sophie kata not matter. Doesn't matter. Ikut kita lah. Kita nak tuang dalam mana. Aiman? I think it's matter. You think it's matter? That's Danish? matter. I think matter tu. Why? Sebab acid tak boleh masuk dalam calorimeter. Sebab? Sebab? Ya, acid tak boleh masuk dalam calorimeter. Why? Anyone? Sebab boleh rosakkan. Alright. Acid cannot pour into the calorimeter. Calorimeter yang kita guna dalam makmal adalah polystyrene cup, betul? Kalau satu lagi sejenis lagi calorimeter yang kita akan guna dalam makmal adalah dia guna logam copper. Dia guna copper. Alright. Copper panggil apa, WB?
copper lah. Alright. Dia guna logam copper. Aku tak tahu copper panggil apa. So bila dia guna polystyrene ataupun dia guna copper, kalau asid masuk dalam calorimeter, dia akan menghakis. Alright, dia akan menghakis. So kita tak boleh terbalikkan dia, sebab tu kita bagi sangat spesifik alkali ataupun base kamu yang masuk calorimeter, tapi asid masuk dalam beaker dulu baru kita tuang. Okay, itu beza dia lah. So acid cannot pour into the calorimeter first to avoid corrosion. To avoid corrosion. Alright, dia akan menghakis. Alright, kita nak avoid penghakisan tu lah. Alright. Ingat yang tu. Lepas tu kita akan tuang HCl into the beaker. Remove the thermometer, lift the lid slightly and quickly pour the HCl solution into the calorimeter. Sama macam saya Aina yang bagi yang first tadi. Sama juga kita kena buka penutup dia dan tuang hydrochloric acid dan tutup balik. So precaution yang sama sekali lagi. Nampak? Sebab purpose kita adalah kita nak make sure haba tak keluar banyak sangat. Okay? Dia akan keluar sebab hang dah buka. So dia akan keluar dah confirm. Cuma kita nak make sure haba yang keluar tu minimum. Alright? Kita nak make sure haba yang keluar tu minimum. Minimize the loss of heat by closing the calorimeter lid quickly. Alright? Quickly replace the lid. Memang dia dah cakap dah pun, quickly replace. Cuma kat sini kita kena bagi tahu kenapa lah. Sebab kita nak minimize the loss of heat. Okay? Last but not least, saya rasa last yang kat sini adalah kenapa kena stir? Anybody? Kenapa kena stir? To ensure all the reactant react. To ensure all the reactant react, what do we call that? Alright, to ensure all the reactant react, we have two words. Completely reacted. Okay? Dia dah bagi tahu dah step tu sebagai precaution. Dia dah bagi tahu kena stir solution. Kamu kena fikir kenapa aku nak stir solution. Alright? So, tak ada tempat saya tulis kat atas. Make sure the solution of acid and base, bagi tahu solution siapa, make sure the solution of acid and base is stir so that the reaction ataupun the reactant, because Chia used the word reactant, so that the reactant are completely reacted. Alright. Sebab kalau kamu tuang base dulu kat calorimeter, bermakna di bawah calorimeter tu NaOH lah. Betul? Di bawah calorimeter tu NaOH. Lepas tu kamu tuang acid. Lepas tu kalau kamu tak kacau, bermakna mungkin dia akan ada base yang duduk bawah sekali tu tak larut pun dalam tu. Tak react pun. Okay? Kita kena kacau sebab kita ada dua benda dalam tu. Dan setiap kali kita kacau, ada dua sebab je. Satu, sebab kita nak form homogeneous. Alright, kita nak form homogeneous. Kalau kita ada solid dengan aqueous, kalau kita ada apa-apa pun, kita nak form homogeneous. Sebab tu kita kacau. Yang kedua, kenapa kita kacau? Sebab kita nak make sure reaction tu completed. Kita nak make sure semua benda, macam Chia cakap, all the reactant in that is completely reacted. Okay? Dua sebab sahaja kenapa kamu kena kacau. All the time. Sentiasa dua. Okay? Bila kamu jumpa perkataan kamu kena stir, dua sebab je. I want completely reacted. I want homogeneous reaction. Homogeneous solution. Itu sahaja. Okay? Tak ada sebab lain kamu kena kacau. Boleh? So every time bila kamu buat reaction, kamu jumpa je perkataan kacau tu, kamu tahu dah apa precaution kamu. Okay? Saya bagi semua sama juga sebab kamu tak buat lagi. So saya harap kamu nampaklah, imagine, dapatlah imagine dan tahulah apa tu calorimeter sebenarnya. Okay? So tak ada apa kat sini.
calculate the heat. Alright, kita nak masuk calculation a bit. Okay, saya nak masuk calculation, and kalau ada apa-apa yang tak faham, tanya. Saya takkan bagi jawapan macam biasa. Kamu akan tekan calculator dan kira. Okay, saya akan bagi cara kita kira sama-sama. Okay, so this is the part A. Lupa nak label. This is the part A. Contoh untuk part A lah. Okay, so apa yang kita akan kira? Temperature of the 50 milliliter warmer water. The warm water adalah 37.92 degrees Celsius. The temperature of the 50 milliliter of the cold water is 20.91 degrees Celsius. Temperature after mixing is 29.11 degrees Celsius. Soalan pertama, calculate the heat loss by the warm water. Okay. Pertama sekali, bila heat loss bermakna kita nak kira Q. Okay. Q ni adalah simbol untuk heat. Q ni adalah simbol untuk heat. Dalam exam, biasanya saya akan cakap dengan budak, tulis cara ni je. Heat absorb. Okay, by siapa? Katakan ni option je tau. Bukan soalan . Heat absorb by calorimeter, katakan. Ataupun kalau dia adalah heat release. Saya akan suruh student saya, kita akan label macam ni je. Heat release by reaction. Kalau kat sini adalah heat loss, bermakna heat loss tu adalah heat release lah. Betul? Haba dibebaskan. Haba yang hilang. So heat release by siapa? By the hot water. So saya akan label macam ni je. Okay. Tak payah tulis dah ayat panjang-panjang tu. Tak payah fikir positif atau negatif at this moment. Sebab kalau kamu tak tulis release atau absorb, kalau kamu tak tulis perkataan release atau absorb kat sini, jawapan kamu kena ada positif atau negatif. Okay, jawapan kamu kena ada positif atau negatif. So daripada kamu nak fikir dia positif atau negatif, saya rasa lagi senang kita tulis dari awal tu, saya tengah kira untuk haba yang dibebaskan atau haba yang diserap. Make sense? Alright. Alang-alang tu wait, nak tanya sikit. Absorb adalah positif atau negatif? Heat absorb. Positif. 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 Therefore, release adalah negatif. Okay? Alright? Boleh So, kita nak pergi kepada A. I want to calculate the heat loss by the warm water. So, heat loss by the warm water akan jadi heat release by the warm water. Saya akan suruh budak label macam ni. So, bila kamu label macam ni, the next to the Q. The next to the Q adalah forever MC delta T ataupun C delta T. Forever. Tak ada cara lain. Okay? Boleh? So, rasa-rasa kita guna C delta T atau kita guna MC delta T? MC. MC. C. Alright. Kalau kita guna MC delta T, I agree that we use MC delta T, and look at the way I write. I will have MC M delta T. for warm H2O. Alright. C for warm H2O. And delta T for warm H2O. This is the way that I will label. Soalan saya. M ataupun mass dapat dari mana weh? Volume. Mass 50 Chia? mol. 50 ml. But 50 is a ml. Because the density of water is 1 gram per ml. Yes. Depends So, depends convert to gram. sangat-sangat pada exam. Thank you, Chia. Very good. Depends sangat-sangat pada exam. Kalau soalan ada bagi density, dia dah bagi tahu dah density of water berapa, 0.987 guna. Tapi kalau soalan exam tak bagi tahu density of water berapa, straight away density of water adalah 1 gram per milliliter. Kalau soalan tak bagi, kita akan guna terus. And just a kind reminder, density is also equals to the mass in gram over the volume in milliliter. Okay? Kita ada 50 milliliter. Sayang, kita ada 50 milliliter. Saya nak cari mass. So, volume dah ada 50. Volume kat sini adalah 50. Density adalah 1. So, automatically kamu akan dapat mass of water adalah 50 gram. Alright?
volume akan sama dengan mass dengan syarat density adalah 1. So berhati-hati dengan soalan exam. Soalan exam pernah keluar density given is only 0.98. So jawapan akan lari. Okay, kena guna yang tu. So mass of water over here is 50 as stated by your friend. So I have a 50 over here. C kecil untuk water, kalau solution dia tak bagi C kecil ataupun water dia tak bagi C kecil dan kamu nak guna C kecil standard adalah 4.18. Alright, kalau dia tak bagi. So, what would be the delta T of the warm water? The delta T of the warm water akan ambil warm water asal 37.92 tolak dengan yang mana? Tolak dengan cold atau tolak dengan final? Yang final. Kita akan tolak dengan final. Jangan tolak dengan yang sejuk. Kita akan tolak dengan yang final. Okay. Dan untuk cari delta T, ingat tak saya cakap saya tak nak positif negatif kan at this moment. Sebab saya dah letak positif negatif tu kat sini. So delta T saya guna konsep yang sangat senang. Bukan final tolak initial. Tak. Besar tolak kecil. Tak kisah besar. Ambil besar tolak kecil. So besar 37.92 tolak 29.11. So besar tolak kecil. Ingat ya, besar tolak kecil. Rekan-rekan atau Sophie atau geng-geng tu lah. Fakrul? Madam, Yes. One 1841.29 Unit? joule per gram per degree Celsius. Q sahaja weh. I- Q sahaja. Kelas unit. Q sahaja. Joule. Joule. Heat sahaja ya. Unit hanya joule. Okay. Okay. So that is your A. That is the heat lost by the warm water. Okay, that is the heat lost by the warm water. Okay, next dia kata heat lost to the cool water. Baca ayat ya. Dia main dengan bahasa Inggeris apa ni, macam mana lah, apa. Heat lost to the cool water. Dia guna perkataan heat loss, tapi dia kata haba yang bebas kepada air sejuk. Heat lost to the cool water is actually represent, your B over here is actually represent the heat absorbed by the cold water. Alright? It's actually the heat absorbed by the cool water. Kita dah cerita pasal MC delta T tadi. So kat sini pun akan sama. Kita akan guna M C delta T. Tapi M adalah M untuk cold water. C adalah C untuk cold water. Dan kita ada delta T sekali lagi adalah untuk cold water. Saya rasa tak perlu cerita dah kenapa mass dia 50. Sama je sebab kita guna density 1. C kecil pun sama. Kalau C kecil tak bagi adalah 4.18 standard. Okay. Cari delta T dan saya nak jawapan akhir. Fikir betul-betul delta T adalah berapa dengan berapa. Berapa tolak berapa. Danish? Danish? Mass berapa?
So, mass lah. Mass dia 50. Mas 50. C kecil. 4.18. Delta T berapa tolak berapa? 29.11 tolak 20.91. Okey, 29.11. Sayang, saya ajar cara tak payah ada positif negatif, dan sebab saya rasa positif negatif selalu akan buat student pening sebab Q selalunya bukan jawapan akhir. Kan kita akan guna value Q tu untuk kira kat bawah. Betul? Selalunya lah. So bila dia jadi macam tu, dan kalau Q tu dari awal dah ada positif negatif, calculation hang kat bawah tu hang pening bila masa nak ambil positif tu, bila masa tak ambil. Alright? So selalunya saya akan ajar cara ni. Sebab kamu still kena bagi tahu haba tu adalah positif atau negatif. Cuma saya tak nak guna simbol, saya guna perkataan. Okay? Danish, calculated? 1713.8. 1713.8 unit Joule. joule. Okay? Alright, class. So apa yang kita tengah kira sekarang adalah saya ada air panas, okay, dalam calorimeter saya masukkan hot water, warm water, okay, saya masukkan warm water. Kita tahu warm water akan pegang haba lah. Lepas tu saya ada cold water. Cold pun dia salah eja soalan apa ni weh. Aku menyampah tengok, weh bukan COO weh. Ni cold water menyampah aku. Alright. Tak kuah water tu. Menyampah dari tadi aku duk menyampah dah sebenarnya. Ya. Ni bau English yang betul ni. Okay, dah. Jangan check yang tu, Miss Hong. Jangan check yang tu. Okay, so kita ada dua benda dalam satu cawan. Kita ada air panas, air suam, kita ada air sejuk. Betul? So, kita tahu haba banyak sebenarnya pada air panas. Agree? So, haba daripada air panas sebenarnya akan dibawa masuk ke air sejuk. Sebab tu suhu air panas akan jatuh. Kenapa suhu air panas akan jatuh? Sebab air panas tu membebaskan haba. Okey? Dan haba yang dibebaskan oleh air panas saya adalah 1841.29. So haba ni pergi kat mana sayang? Haba ni pergi kat mana? Haba ni akan diserap oleh air sejuk. Okey, haba ni akan diserap oleh air sejuk. Air sejuk menyerap haba. Air sejuk menyerap haba. So haba yang diserap oleh air sejuk banyak mana? Haba yang diserap oleh air sejuk hanya sebanyak 1713.8. Tak rasa pelik ke? Air panas saya bebaskan haba 1800 lebih. Betul? Haba yang dibebaskan 1800 lebih. Tapi air sejuk saya hanya serap 1700 lebih. Yang lebih tu pergi mana? Remember calorimeter? Alright, remember your calorimeter? Adakah calorimeter cawan yang kita guna ni tebal gila? Adakah cawan yang kita guna ni tak menyerap haba langsung? Tak. Alright, bermakna haba kamu yang lebih ni, haba yang ada perbezaan ni diserap oleh calorimeter. Sekali lagi, Miss Wong guna perkataan diserap. So the heat is absorbed by the calorimeter. Alright, so haba yang diserap oleh calorimeter adalah banyak mana? Ambillah haba yang dibebaskan oleh air panas, the heat released by the warm water, haba yang dibebaskan oleh air panas sebanyak 1800. Tapi haba yang diserap oleh air sejuk hanya sebanyak 1700. So, yang beza atau yang hilang tu diserap oleh calorimeter. Tu maksudnya. Okay? Weh, biasa guna thermos tak? Biasa kan kalau siapa yang ada adik kecil kat rumah lah especially. Tapi zaman tadi semua guna kowe dah Miss Wong. Siapa guna thermos? Alright. Thermos tu, thermos mahal, kalau thermos mahal gila tu je lah. Alright. Kakak saya pernah beli thermos dari Jepun ke apa benda. Oh, air panas boleh tahan 3 hari weh. Aku macam kagum gila. Macam hebat ah. Kalau kamu tak buka sangat air panas tu boleh tahan 3 hari. Aku macam okay, boleh masak nasi lemak tak rosak dalam tu. Macam tu lah cerita dia. Okay. So, sangat panas thermos tu. Yang tu, tapi tak semua thermos macam tu. Betul? And most of the thermos adalah
air panas masuk pagi, malam mungkin dah suam dah. Betul? So haba dah dibebaskan. Haba yang dibebaskan tu, haba yang dah hilang tu pergi kat mana? Calorimeter lah. Alright, calorimeter tu dia dibuat daripada besi, dia dibuat daripada getah, dia dibuat daripada plastik. Semua material dalam dunia ni menyerap haba. Alright, semua material dalam dunia ni serap haba. Serap banyak atau serap sikit je. So sekarang calorimeter saya menyerap haba, banyak mana yang dia serap? Tolaklah. Yang hilang tu diambil oleh calorimeter lah. Okay, itu maksud dia. So kamu pun dapatlah 1841 tolak dengan tu. Okay. Yang ni senanglah, yang ni tak ada apa. So haba yang diserap oleh calorimeter adalah sebanyak ni. Setuju setakat ni? Okay, faham apa yang berlaku So, at the end of the day, what are we trying to calculate, ladies and gentlemen? We are calculating this. Ingat tak saya kata part A apa yang kita nak cari? Kita nak cari C besar untuk calorimeter. Alright, saya nak cari C besar untuk calorimeter. So macam mana nak cari C besar untuk calorimeter? Kita akan ambil haba yang diserap oleh calorimeter. Okay, formula yang kita akan guna C besar atau C kecil. MC delta T atau C delta T. C delta T. C delta T. Kita akan guna C delta T sebab C besar adalah yang kita nak cari. So the heat absorbed by the calorimeter, jangan ada positif negatif. Kita adalah 127.49. Yang ni yang kita kira tadilah in joule. C besar calorimeter adalah yang kita nak cari. Balik kepada delta T. Okay. Balik kepada delta T. Delta T berapa tolak berapa? 29 tolak 20.91. 29 tolak 20.91. Okay. Kawan kamu ambil 29 tolak 20. Dia ambil yang final tolak dengan yang sejuk. Itu adalah dengan syarat air sejuk duduk dalam calorimeter terlebih dahulu. Betul? Alright. So, bila air sejuk duduk dalam calorimeter terlebih dahulu, kita akan assume calorimeter kita sama suhu dengan air sejuk. Dan kenapa kita tahu air sejuk duduk dalam tu terlebih dahulu? Nampak T1? Alright. Walaupun soalan tak bagi ayat ni. Misal macam mana kita tahu air sejuk dalam tu dulu? Tengok pada T1. Alright, tengok pada T1. T1 duduk dalam tu. So, apa yang kita akan assume adalah, we will assume, kat sini, saya nak tulis assumption sikit dah. Assume cold water is in the calorimeter initially. Alright, cold water is in the calorimeter initially. Dia duduk dalam calorimeter dari awal. Sebab itu kita ambil dia sebagai T1. Faham? Okay. Dan dia sangat bergantung pada soalan. Kadang-kadang saya nak buat jahat, saya cakap air panas duduk dalam tu dulu. So initial untuk calorimeter adalah temperature air panas lah. Nampak? Okay. So dia sangat bergantung pada soalan. So kita pun ambil lah yang final 29.11 tolak dengan 20 point yang kawan kamu cakap lah tu lah. 29.11 tolak 20.91. Kamu akan cari C besar. Dan C besar yang kamu dah kira, saya nak sekali dengan unit. Tengok balik unit dia berapa saya. Fakrul. Fakrul ada ke? Yes, Miss. Saya nak unit. Saya dapat 15.55 Joule per Celsius. 15.55 joule per degree Celsius. Setuju kelas? Alright, jangan lupa unit. Okay, 15.55. Alright, saya dapat yang tu juga. So, this is the value yang kita akan bawa masuk ke dalam part B. So, jangan lupa value ni, simpan value ni. Okay, kita akan bawa masuk ke part B. Soalan setakat ni? Okay, boleh faham apa yang berlaku?
Alright. Okay, tak ada soalan. Kita move on. Masuk kepada part B. Soalan 2 kamu sebenarnya adalah calculation part B. Alright, this is your calculation part B. Lupa nak label, ini adalah part B. So nanti bila kamu buat amali, kalau buat home base, kalau betul kamu kena buat home base dan kamu make sure kamu tahu nak kira lah. Given the following data, calculate the heat gain by the solution. Heat gain by the solution, the heat gain by the calorimeter and the heat of reaction. So kamu kena cari 3 soalan ni. Ada 3 soalan. The heat gain by the solution, the heat gain by the calorimeter and the heat of the reaction. Okay. Oh, soalan ni senang. Dia dah bagi dah. Assume the density of this solution adalah 1 gram per milliliter. Seperti apa yang Chia cakap tadi. Bila density adalah 1 gram, bermakna 50 milliliter bersamaan juga dengan 50 gram. 50 milliliter adalah 50 gram. 100 milliliter adalah 100 gram. Setuju? Okay. So, first and foremost, apa yang kita akan kira kat sini adalah kita nak kira. Saya nak ajar cara lain boleh tak? Sebab dalam exam kita takkan ajar guna cara tadi ni. Kita takkan kira satu-satu Q, the heat gain by the solution, the heat gain by the calorimeter, baru kita tolak. Lambat buat cara tu. Saya nak buat cara exam. Okay. So, first and foremost, cara exam yang saya maksudkan adalah you must know one thing. You must know one thing is we are looking for delta H neutralization. We are looking for delta H neutralization. The things that you need to know over here adalah dia mesti negatif. Alright? Dia mesti negatif, dia mesti adalah heat release. Alright, dia mesti adalah heat release. Yang kedua kamu kena tahu adalah 1 mole adalah based on water. Boleh setakat ni? This equation. Saya assume that acid and the base yang saya maksudkan kat sini adalah NaOH and HCl. Ikut apa yang kita guna dalam makmal lah. Okay. Kita guna NaOH, H2O liquid. Dan yang kita nak fokus guys adalah this thing. 1 mole of water. Okay. So, bila kita ada neutralization, line saya okey ke? Masih dengar ke? Dengar, Miss. Dengar, Miss. Okay, so kita sambung Kalau tak okey apa-apa bagi tahu Alright. Kawan-kawan kau kat college dah bangun tidur akhirnya. So line pun tiba-tiba jadi tak elok lah. Tadi pukul 8 okey je sebab apa dia tak bangun tidur lagi. Itulah cerita dia. Okay, so you have your neutralization. This is the things that you need to know. This is the things that you must have. Okay, dia bagi markah kat mana pun dia mesti akan bagi. So, selepas tu apa yang kita akan kira? Kita akan tulis terus the heat release. Saya akan kira terus the heat release by the reaction. The reaction kita masukkan adalah neutralization kat sini. Okay. Dan kita akan tentukan the heat release adalah absorbed by siapa. So, dalam container saya, dalam calorimeter, container pula, apalah ajak container tu. Alright. Dalam calorimeter saya ada acid, saya ada base. So, dalam calorimeter saya ada solution. Okay, dalam calorimeter saya ada solution. So, the heat released by the reaction will be the heat absorbed by the solution. Dan tadi di part A, kita dah decide calorimeter kita akan menyerap haba. Kita dah decide kat part A tadi, haba yang dibebaskan ada diserap oleh calorimeter. Bermakna calorimeter pun akan menyerap haba. Okay. So, haba yang dibebaskan dalam neutralization akan diserap oleh solution, akan diserap oleh calorimeter. Alright. Dan next, dalam exam,
Sayang, dalam exam, benda ni, statement ni, hang tulis macam ni je kan? Tak ada ayat apa kan? Benda ni 1 markah. Without formula lagi. This is calorimeter concept. Haba yang dibebaskan mesti kena diserap oleh somebody. Alright, apa-apa yang haba dibebaskan, someone kena ambil semua haba tu. Siapa yang membebaskan, siapa yang menyerap. Yang tu dapat 1 markah. Okay? So the heat absorbed by the solution, the next yang akan dapat markah adalah formula. Sama ada kita guna MC delta T atau C delta T. Sayang, untuk solution, MC delta T atau C delta T. MC delta T. Alright, MC delta T because we already have the mass. Alright, we have the mass of the solution. So kita akan guna M solution, C solution, delta T of the solution. MC delta T. Okay. And the calorimeter, tadi kamu dah kira. Saya tak guna 15.56 kita guna 15.55 yang kita kira tadi. Kita dah kira dan kita dah dapat heat capacity. So calorimeter, Aiman, C delta T or MC delta T? C delta T. C calorimeter, delta T calorimeter. Okay. And then kita masukkan value. Mass of the solution, oh saya dah highlight, dah bagi jawapan pula. Mass of the solution adalah total 100 gram. Sebab kita masukkan acid 50, kita masukkan base 50. So solution adalah 100 gram. Jangan salah. Solution over here is 100 gram. C kecil sama, kalau dia tak bagi dia akan jadi 4.18 automatically. Delta T solution. Delta T solution berapa tolak berapa? tolak 21.02 degree Celsius. Alright. Okay, before that, correct. Kita tengok sikit dulu yang ni. First and foremost, the final is 27.53. That is the temperature of the solution after mixing. The keyword kat sini, dia tak guna T1, T2, tapi dia guna perkataan after and before. Nampak? Okay, dia guna perkataan after and before. So, bila after mixing adalah selepas reaction dah bermula lah. So, reaction dah bermula, this is basically the T final. Tapi isu kat sini, kita ada 2 T initial. Perasan tak? Sebab saya masukkan 2 benda. Saya masukkan acid, saya masukkan base. Kita ada 2 initial. Dan kamu sangat bertuah sebab initial kamu sama. Betul? So, bila initial sama, kita ambil lah. Sayang, touch wood katakan initial tak sama. 121.02, 122. Apa kita buat untuk dapat initial? Kalau tak sama, apa kita buat untuk dapat initial? Find average. Aina? Average. On average. Average. Kita akan cari average. Kita akan ambil dua initial, kita tambah, kita bahagi 2. Soalan exam selalu jadi macam tu tau. Dan dalam makmal bila kita buat, sebenarnya most of the time memang akan beza. Kenapa akan beza? Ingat tak? Asid kamu duduk dalam beaker. Base kamu duduk dalam calorimeter. Betul? Alright? Most of the time dia takkan sama. Alright? Dia takkan sama. So bila tak sama apa yang kita buat, kita akan ambil initial dua-dua. Kita akan ambil T initial tambah T initial bahagi 2. Yang tu yang kita akan buat untuk dapatkan T initial tersebut. Okay? Berhati-hati So yang ni tak ada, yang ni sama. So selesailah kamu tambah. And the C besar adalah yang kita kira tadi 15.55. Delta T calorimeter. Berapa tolak berapa? Delta T calorimeter berapa tolak berapa? Initial calorimeter 25. Tolak 25. 27.53. Ya, the final adalah semua orang sama. Kenapa final semua orang sama? Sebab semua orang duduk dalam calorimeter yang sama. Semua orang akan berakhir pada suhu yang sama. So T final adalah selalunya
T final semua orang kena sama. Okay? Sebab reaction dah berlaku, semua benda dah start, semua benda duduk kat tempat yang sama. So tips yang saya boleh bagi adalah 99.99% T final semua soalan kena sama. T final semua orang kena sama, semua soalan pula cis. T final semua orang kena sama sebab reaction dah bermula, solution ke, calorimeter ke, final dia kena sama. Okay? Tu tips dia lah. Initial boleh berubah sebab initial dia tak campur lagi lah. So, ini adalah exam. Exam kita akan buat cara ni. Kita takkan buat cara macam tadi kira 1Q, kira 2Q, lepas tu kira 3Q. Kita tak buat cara tu. Kita akan buat dan kita akan kira sekali. So, please. . 2760.52. Alright. Anis dapat. Saya nak satu-satu boleh. Solution berapa saya? Saya nak satu-satu kalau boleh. Dua 2721.18. Okay. Tolak dengan? 39.34. Yes. Okay. Boleh. 3415 boleh weh. Bukan jawapan akhir kan? Bukan jawapan akhir lagi. So ambil semualah. Okay, 2721.18 tolak dengan 39.3415. Sebab dia bukan jawapan akhir lagi. So kita ambil semualah. So yang ni kamu akan dapat kat sini adalah 2681.8385 joule. Setakat ni. Setuju? Miss, tu tolak ke tambah, Miss? Tambah. Saya salah. Tambah. 2721.18 tambah 39.3415. Anis dapat apa tadi? 2760.52. Joule. 0.52. 52 joule. Yep. Okay. Dah? Alright. Tapi, this is only the heat released by the reaction. Kita bukan sampai jawapan akhir lagi. Jawapan akhir yang saya nak, yang semua orang nak adalah kita nak delta H neutralization yang berasaskan 1 mol water. Okay. Haba ini hanya adalah haba yang dibebaskan bila kita campur 50 gram asid. Alright, bila kita campur 50 ml asid dengan 50 ml base. Yang tu kita campur, kita bebaskan haba sebanyak 2000 lebih. Tapi sekarang saya bukan nak 50 ml asid, 50 ml base. Tak. Saya nak 1 mol air. Okay. So, first and foremost, bila kita bermain dengan mol, automatically apa yang kamu kena tengok, saya kena tukar kepada number of mol. Tapi dalam soalan tak ada apa diberi dalam number mol. Soalan bagi dalam volume, soalan bagi dalam concentration. Soalan bagi dalam volume, soalan bagi dalam concentration. So apa yang kita buat, kita akan kira number of mol itu. Okay. So kita akan kira number of mol acid. Kita akan kira number of mol base, NaOH. And can I know what formula that we use to calculate the number of mol? Kalau dia bagi volume dengan concentration. MV MV over 1000. MV over 1000. Thank you, Muklif. Dia bagi MV, thank you, Chia. Dia akan guna MV over 1000. Concentration over here, molarity is your 1. Volume semua orang 50 over 1000. Same thing dalam base, kita akan guna 1 molar 50. Saya rasa dalam makmal kita tak guna 1 molar dengan 50. Tak guna yang sama. Concentration dia 1 dengan 2 kot kalau tak silap saya. Okay, tak apalah, kita ikut yang ni. So kamu akan dapat, yang ni senang, malah nak tunggu. Okay, kamu akan dapat this one. Alright. Tapi
Tapi the big problem over here adalah, do you realize your water is the product? Alright, the big problem over here, do you realize that your water is actually the product? Okay, so when the water is the product, remember dua perkataan ni, limiting reactant. Ingat? Ingat, tak apa benda pernah dengar, misal pernah dengar. So, limiting reactant, okay, bila kita bermain dengan produk, saya nak ingatkan sekarang soalan ni senang, so okay. Okay, soalan ni senang, so tak ada masalah. Kita kena tengok limiting reactant. Sebab limiting reactant is the one that determine your product. Limiting reactant adalah orang yang akan hasilkan produk kamu. Yang akan menentukan produk kamu. Okay? Dan kat sini dia sama. 0. Saya nak tukar boleh tak? Tak nak guna sama boleh tak? Supaya kita belajar sikit weh. Asyik sama je. Tukar NaOH. Tukar NaOH. NaOH 2 mol. Please. Please. Bila nak pandai weh, asyik guna yang sama je. Please tukar soalan sikit. Dah? Okay. So, bila dia berbeza, balance equation dah ada. Balance equation 1, 1. So, macam mana nak cari limiting reactant? From equation, alright, from equation, 1 mole of NaOH will react with 1 mole of HCl. Okay? Setuju yang ni? Alright. Semua yang kita kira ke atas adalah given. Semua yang kita kira ke atas adalah given sebab yang tu yang diberi dalam soalan. Okay? Semua yang kita kira ke atas adalah given. So right now, given, kita akan cakap given untuk NaOH. Given untuk NaOH adalah 0.1 mole of NaOH. Yang kita nak cari adalah how much HCl is needed. Yang ni kita nak cari. Okay, ingat tak given needed ni? Welcome back. So, satu-satu. So, senanglah 0.1 mole of HCl needed. Betul? And then kita compare. Alright, yang diberi, mak kamu bagi 5 sen. Mak kamu bagi 5 sen. Nampak? Mak kamu bagi 5 sen kat sini. Yang diberi adalah 5 sen. Kamu perlukan 10 sen. Cukup ke tak cukup? Number of mole HCl given. Number of mole HCl given is 0.05 mole. Alright, hydrochloric acid yang diberi adalah 5 sen. Which is less than number of mole HCl needed. Needed 0.1 mol. Okay. Dan diberi adalah kurang daripada yang diperlukan. So, bila yang diberi adalah kurang daripada apa yang diperlukan, automatically hydrochloric acid is limiting reactant. Sayang, ingat ke benda ni? Setuju? Setuju? So, kalau hydrochloric acid adalah limiting reactant, bermakna hydrochloric acid adalah orang yang akan menentukan water banyak mana. Alright, your hydrochloric acid will be the one that determine your water. Dan balik kepada from equation, alright, 1 mole of hydrochloric acid will produce 1 mole of water. So sekarang hydrochloric acid ada banyak mana? Hydrochloric acid ada 0.05 mole hydrochloric acid. Yang ni kita ada banyak ni. So saya akan hasilkan water banyak mana? Kita akan hasilkan water sebanyak 0.05 mole of water. Okay. Alright, are we together still? Last dah, sampai hujung-hujung dah, last step dah. Okay. So, sekarang balik kepada soalan tadi. Apa yang berlaku adalah kalau saya, yang ni 2 kan, saya tukar base je. Base adalah 2. Alright.
Kalau saya masukkan 50 ml of acid dengan 50 ml of base, 1 molar dengan 2 molar, kita akan membebaskan haba sebanyak 2760.52. This is haba yang dibebaskan masa reaction saya. Dan during the reaction juga, saya membebaskan 0.05 mole of water. Betul? Dibebaskan, dihasilkan, bukan dibebaskan. So sekarang betul tak kalau Miss Wong tulis 0.05 mole of water will release negatif 2760.5. Tak nak letak negatif lah. Nanti kita letak akhir. 0.52 joule. Okay. Value sangat besar sayang. Kita tukar kilojoule dulu. Kita tukar kepada kilojoule, so dia akan jadi 2.7605 kilojoule. Tukar kepada kilojoule dulu. Alright. So dia akan jadi 0.05 mole of water membebaskan sebanyak 2.7605 kilojoule. Dan kita nak 1 mole of water membebaskan haba banyak mana? $55.21 kilojoule. You will have 55.21 kilojoule. And the 55.21 kilojoule adalah untuk 1 mole of water. And dari awal tadi bila saya kata kita cari delta H neutralization adalah untuk 1 mole of water. Tapi delta H neutralization dari awal saya dah bagi tahu dia negatif kan? So dia adalah negatif 55.21 kilojoule per mole. Alright? Dia mesti adalah negatif, mesti adalah kilojoule per mole. Alright? Faham ke? Yang ni saya bawa balik, calculation last ni saya bawa balik kat slide pertama sebab saya nak kamu nampak value Q tu. Kamu sambung je lah kat bawah. Alright, kamu sambung je kat bawah. Okay? Boleh ke? Soalan favourite tau dalam exam. Soalan favourite dalam exam. Wait, calorimeter dalam tutor Ham belajar apa? Ham belajar calorimeter, MC delta T dengan C delta T je kan? Betul tak? Right? So hang rasa calorimeter dua soalan ni dia nak keluar apa? Combustion atau neutralization? Dua tu je. Okay, dia mesti akan keluar. Sama ada combustion. Combustion saya tak risau sangat sebab combustion tak susah. Dia agak direct. Sebab 1 mole dia bukan duduk kat produk. Tapi bila dia keluar neutralization, what happened in the neutralization that make it hard? Kenapa neutralization susah berbanding combustion? Sebab neutralization 1 mole yang kamu tengok adalah pada produk. Bila 1 mole yang kamu tengok adalah pada produk, kamu kena buat limiting reactant. So you have this, all this extra step untuk cari siapa limiting reactant. Sebab orang limiting reactant ni adalah orang yang akan menentukan water kamu banyak mana. See that? Alright? This is the main difference between your combustion because you need to find your limiting reactant. Alright? Question so far? Ada soalan? Alright, as we all agree just now, you did not agree, but I assume that you agree lah. You don't really have a choice, right? So somebody, Aiman said dia akan hantar semua lab report dia hari ini. Okay, yes, let's see dia hantar ke tak. So your lab report untuk eksperimen 3 dengan jota untuk eksperimen 3 kamu akan hantar esok sebelum 12:30 malam. Pre-lab ini sekarang pukul 11. Pre-lab ini saya nak hantar hari ini sebelum pukul 2. Boleh? Dah buat kan? Kamu kemaskan jawapan je kan? Dah kira sama-sama kan? So, saya nak pre-lab ini sebelum pukul 2. Faham? Danish?
Faham, Miss. Dennis, jam kamu pukul berapa sekarang, Dennis? Saya takut tak boleh kat jam kamu dengan phone kamu lain. Jam kamu pukul berapa, Dennis, sekarang? 10.44. 10.44. Alright. So jam kamu lambat seminit daripada jam saya. So kamu boleh hantar sehingga 2.01. Okay, Miss. Kalau siapa yang hantar lambat lagi hari ini, semua pre-lab yang akan datang kamu kena hantar right after the class. Saya bagi masa, saya baik, saya bagi masa and kamu ambil kesempatan atas baik hati saya. Yang sampai tak hantar, yang sampai hantar lambat, sampai sekarang pun tak hantar lagi, right, Aiman? So if you don't appreciate my kindness, I can be mean. I can be very mean. Alright? Alright, Miss. Understood, Okay, Miss. ada soalan setakat ni? Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. And I'll see you after your semester break and you need to get ready also for your practical test. Kalau kamu balik lepas mid-sem break, most likely kita akan buat practical test dulu sebelum eksperimen yang akan datang. So, I will let you know again, alright? Once kita confirm, saya akan bagi tahu secepat yang saya boleh. But get ready with your practical test, jangan lupa eksperimen 1 kamu. Faham? Okay, tengok balik video semualah. Tengok balik graph especially. Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. Happy holiday. I'll see you again right after your mid-sem. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss.